Saya minta maaf, saya menyesal. Okey? Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Okay, so you nak suruh saya buat apa sekarang ni, Mak? Saya dah bangun tidur pukul apa pula ni. Okay, fan-fan you ni ada 5,000 orang. Alamak, saya pun tak ada live di Facebook ni. Saya live dengan you je. Moga benda ni, senang je. Kalau you ada peluang keluar TV live, you pergi minta maaf. Tu je. Ada-ada dia kat situ? Ya, ada tak ada pun dia tengok program tu. Nanti orang tag lah tu. Orang buat TikTok. Anwar Zain kan rajin TikTok. Anwar Zain suka TikTok. Ya. Minta maaf macam tu je lah. Boleh buat apa lagi. Kalau you nak minta maaf orang tak terima pun, you tak boleh buat apa. But you just do your part. I have done my part. Dengan video yang post dekat IG tu. Alah. Tak cukup. Kena live TV. Benda ni kat media sosial je, Mai, kan? Sekarang media sosial lagi kuat daripada TV, tau tak? Ya. Ya. Alah, pergi minta maaf je lah. Memang I tahu pun you tak bermaksud pun. You buat lawak je tu dengan kawan you. Tapi lawak salah lah tu. Yelah, macam I dengan you pun, I selalu mengata-ngata you. Tapi I tak rasa you pun marah je. We just finish after kita cakap je. Datuk kena faham, I tak marah. Kalau orang tanya I, orang provoke I pun, I tak marah. Sebab I tahu mulut you macam mana. Mulut you selongkang mulut aku juga. So yang aku tak kisah sangat apa yang kau cakap pun. Kadang aku pula jenis yang maki balik. Kalau cuba cakap pasal aku maki balik je. Tapi takkan nak Anwar Zain pula pergi maki you balik. Memang lambat lagi. Dia ada kelas, dia ada status. Dia bukan longkang macam kita. Aduh, Mak. Kau boleh gelak lagi. Aku cakap boleh serius ni, Mak. Taklah. Longkang. I dah control myself. Okay, I nak ubah diri. I nak jadi somebody yang artis, ada artis juga yang ada. You tak payah nak ubah diri. You jadi diri you sini. Tapi jaga je mulut tu. Ada benda boleh cakap, ada benda tak boleh cakap. Tu je. Itu je kau kena tahu. Tapi you tak payah nak ubah diri. Buat apa nak jadi fake? Jadi je lah apa diri you sendiri. Tapi cuma jaga apa benda yang boleh cakap, apa benda yang tak boleh cakap. Itu je. Betul tak? Dan I takut nanti I terlalu berhati-hati. I tak lepas, tak lawas. No, you boleh berhati-hati. You boleh lepaskan apa you nak cakap. Tapi make sure you are the facts lah. Apa yang you cakap tu betul. Kalau orang maki kau boleh maki balik. Kalau you cakap benda yang tak betul, kalau you nak maki apa, you boleh maki. You tak boleh maki balik. You tak boleh pertahankan diri. All you can do is minta maaf. Berapa kali nak minta maaf orang? Aku pun dah bosan maafkan orang. I pun tak adalah nak cakap benda-benda tu benar ke apa. I just joke. I mula-mulanya I pun tak ingat apa I cakap betul ke aku cakap ni. I pun sendiri tak rasa apa I cakap tu. Apa aku cakap ke macam ni? Macam tu. Tapi joke tu joke salah. Salah joke. Faham? Jangan nak lawan aku lagi. Mengaku je lah. You memang dah bersalah kali ni. Yes. I mengaku. I'm salah. I dah minta maaf. Tak cukup. Cara maaf tu tak cukup. Orang tak puas lagi. And then you kat masuk kat live aku ni, kau gelak-gelak lagi. Lagi you dah ingat kau main-main. Tapi aku tahu perasaan you. Tengok muka you pun I tahu dia tengah bersedih tu. Yelah, kalau tak adalah aku 10 malam baru bangun, Mat. I banyak kerja nak buat. Macam mana kau boleh tidur lagi petang sampai 10 malam? Kau telan ubat tidur ke apa? Saya ni kerja kuat, Mak. Ingatkan senang ke? Saya ni adalah beribu orang pekerja nak sara. Beribu benda yang nak kena usahakan. Saya tak boleh duduk diam. Tapi apa-apa, dalam kes ni, Datuk memang salah besar. And yes, you dah minta maaf. Tapi saya rasa,
Datuk kena show lebih sincerity. Maaf tu bukan buat macam lawak-lawak ke apa. Kena sejujur-jujurnya minta maaf. Faham tak? You kena bagi orang tengok keikhlasan yang you nak minta maaf. You know, kalau I lah, dalam tempat Datuk sejujurnya, kalau I lah, I dah cuba cari apa cara pun untuk jumpa anak Zim, minta maaf depan-depan dengan dia. And bagi dia faham yang you tak bermaksud apa-apa pun. Tapi, jangan pula you bawa satu kru biar buat video lepas tu post kat IG. Olah. I tak gelap, Mak. Habis tu kan, bukanlah I bawa satu kru buat satu kru. Tak payah bagi tahu satu dunia. Buat sendiri sejujurnya. Lepas tu minta maaf dah. Selesai. Kalau I yang you buat salah tu pun, at least I terima. Kalau orang tanya I, adalah dia tak bermaksud. I akan buat macam tu. Tak payah perlu you nak pergi angkat satu kru, pergi buat video, pergi jumpa, pergi minta maaf. Buat apa? Macam dulu yang diorang buat. Yang masa aku cakap Nur Aliza Idris tu. Dan lepas tu, masa Anugerah meletup juga. Diorang suruh I bertembung dengan dia. I tetap cakap benda yang sama. Sebab to me, I don't think I'm wrong. I'll still say the same thing. So, tak ada gunanya. Tak ada penyelesaian. You know, you want to do this, you do by on your own self. But how? Carilah dia. Cubalah cari mana-mana geng you yang boleh ketemukan korang. Aku, jangan suruh aku eh. Aku dengan Anwar Zain kena kenal macam tu je. Aku bagi tahu dulu, jangan suruh aku. Kenal-kenal macam? Hello, Anwar Zain. I kenal Anwar Zain dah lama dah, tapi kita kenal macam tu je. Bukanlah sampai, hi bro, tak lah. Mak, I ni kan seorang pria, Mak, kadang-kadang. I know this is the serious matter, that this is your, since your advice, tapi, I ni kadang tak boleh tahan gelok, Mak. I tak boleh, that's why I tak nak fake. Yalah, aku tahu kadang-kadang apa yang aku cakap ni boleh buat orang gelak. Tapi aku serius ni. Saya nak tengok dia kata saya macam tak serius. Apa yang lawak? Apa yang ni gelak je, Ahmad. I control myself. I serious. Tapi kalau kau dah serius, kalau kau muzik tu buruk muka. Habis tu? Alah, yang diorang cakap-cakap dekat ni, yang diorang cakap-cakap dekat sini ni, yang diorang kutuk-kutuk ni, biarlah diorang cakap. Mulut diorang akan boleh tutup pun. Ya, mulut alah. Diorang tutup. Then, I tutup komen dekat I punya apologize tu, apologize ID yang I buat whole Malaysia. Maaf terbuka, bukan tertutup, bukan in person. Yet, pergi jumpa Anwar Zain, minta maaf. I buat secara public dulu. Supaya orang tahu, I honest. No, to me, I feel benda ni dah buat salah. Memang salah kita. So, tak payah nak besar-besarkan lagi. Pergi jumpa secara ikhlas, by themselves, dan minta maaf dah, cukup. Dan just lain, kalau orang nak cakap, biar. Yang penting, Allah dah nampak. Allah dah tahu apa you buat. Cukuplah. Tapi kan, satu dunia tu buat apa? Nak pergi jawabkan diorang-diorang ni yang kutuk-kutuk you kat IG ni buat apa? Tak apa-apa. Yeah. Ada juga sak yang cakap, I perlu minta maaf, I perlu mohon maaf. Dan I buatlah, nanti dia tak tahu. Cakap I ni macam sombong. Tak ada nak minta maaf apa. Macam itu. Jadi I dah buat maaf. Yang penting, Datuk kena mengaku, yes, it is my fault. Yeah? You know, it is my fault. Yang kebodohan I buat private joke, tapi I tak tahu yang tengah live tu. Tak boleh lah, nak kena tunjuk. Ha, ni betul juga tadi dia kata. Tak boleh. Kenalah tunjuk minta maaf. Kalau tak, nanti orang kata saya sombong, tak cakap. Minta maaf, dah buat salah, tak minta maaf. Datuk pergi dengar cakap diorang ni buat apa? Diorang nak tengok tu, dah jangan buat kemahan je. Okey, saya tanya. Jangan pergi ranjangkan diorang ni nak buat bahan, buat apa?
Okey, saya tanya dia orang ni. Saya tanya juga dia orang kan pendapat pun diterima. Pergi tanya. Aku dah ambil benda makan lagi. Berapa je. Dah lah gemuk. Tadi aku lah gemuk-gemuk pas aku tak cute. Kita tak ada orang masuk berminang. Dah tu ada. Akan lah. Tak ada kan? Aku pilih sebab aku nak yang tu. Okay, you all bagi cadangan ke I. Haruskah I pergi minta maaf and then I push atau I keep quiet? Kalau siapa cakap push, I tak sempat nanti komen, you bagi merah. Boleh tak? You all sayang-sayang. Bila you nak kata ke I, kenapa pun I pun cakap sayang-sayang. Kesemuanya, salah. Okey, tak apalah yang nak kata-kata mengutuklah malam ni, I halalkan. Tapi kalau siapa kata, okey saya perlu minta maaf dan postkan untuk jumpa in person, you bagi apa, you bagi emoji merah. Hah? Apa? Apa? Apa you membibil? I cakap. Kalau dia I minta maaf, pergi in person minta maaf and I post dekat Instagram bagi emoji merah. Kita kan tak sempat nak baca komen. So that merah-merah-merah, I tengoklah dia votes untuk bagi tahu gitu. Okay lah, kalau you nak post ke apa, I can't stop you. Kalau you dapat jumpa Anwar Zain, tak payah post yang you minta maaf ke buat drama tu, kata tak payah. Post je kau dengan Anwar Zain dalam satu gambar, cukup. You lah temukan I. Ha? Nombor dia pun aku tak ada. You kan director hebat. Carilah, Mai. Tak. Aku tak nak masuk campur ni. Loh, Mai. Nak raya you kena banyak-banyak pahala. Datuk, banyak lagi orang kat luar tu akan mengampu you. Okey? Kau cakap dia kau nak jumpa Anwar Zain, banyak orang akan menawarkan perkhidmatan lah, akan bertemu dengan korang. I tak nak orang lain, I nak you je. You kan bagus, mak you. Aku tak nak masuk campur. Aku tak nak masuk campur ni. You just jadi orang yang menemukan I je lah. Tanya lah tu, aku tak lagi involve. Ha? Aku tak lagi involve. Benda ni Datuk kena buat sendiri. You have to do it yourself. Baru dapat tunjukkan keikhlasan. Sebab ni dah salah you. So you kena buat sendiri. And I tahu you boleh buat. You jangan nak mengada nak orang tolong you. I nak manja dengan you juga. Tolonglah I. Tak payah. Ada bagi aku kata airing. Tak ada kan? Kau bagi orang kereta 1 juta. Aku melayan kau. Sahabat tak mengenal arti semua itu. Nak makan lah. Kau nak makan je, aku nak jugalah. Aku nak makan. Sebagai manusia, I always diajar kalau dah buat salah, mengaku, pergi minta maaf. Kalau you dengan sejujurnya minta maaf, people akan maafkan be when you know your own mistake. Tapi kalau perlukan orang push kau pergi minta maaf, dan minta maaf tu tak ada makna. Memanglah you tak push I. I lah memang nak. Dan I duduk hipo. Bukan Sabtu ni you kena datang KL? Yalah, kena datang lah. Bila I datang tu, ada arrangement mana muka I dengan Anwar Zain. Dan cubalah cari jalan untuk berjumpa dan minta maaf secara berdepan. You duduk KL kan? You kan dalam this industry. So, you temukanlah I. Ya, Dato'. Tapi I dengan Anwar Zain bukan kawan baik sangat. Bukan macam aku dengan dengan Shahnaz ke, aku dengan Ben Amir ke. Ya, aku boleh call je, boleh. Pondan! Sekarang kau nak viral kan? Memang aku call, kalau aku call semua pelakon pun aku nyah-nyah. Tak kisahlah Shahnaz ke apa, semua nyah-nyah. Tapi diorang tahu aku lawak. Bukan aku bermaksud cakap diorang betul-betul nyah. You know, dalam IG pun pelakon-pelakon semua panggil aku mami-mami. Takkan aku nak mengamuk siap bila aku beranak dengan korang? You know what I mean? Yeah, I know. More easier. So,
You have to do it. Karena benda tu macam I kata, jangan bawa, kalau nak post, post sekeping gambar cukup. Tak payah nak post apa yang kau orang bercakap ke apa ke. Tak payah. You know, then lepas tu tutup, habis, dah minta maaf, dah tahu kesalahan. That's it. Lepas tu apa orang kat luar nak cakap, biar dia cakap. Gelak tapi sedih. Yalah, I sedih lah. I pun baru bangun. I pun tak tahu nak macam mana. I dah tersalah. Maaf lah. Datuk tak payahlah provoke diorang. Diorang ni bukan boleh kena provoke pun. Netizen-netizen ni. Kayak aku nak sedih ya. Apa hal diorang tag Najib Razak? Takkan Najib Razak, kalau Najib Razak masuk, aku nak invite tau. Awak ya? Awak ya? Kau ingat Najib Razak tak ada kerja lain nak melayan kita dua ekor? Mak, kau buat lawak lah. Aku nak gelap macam kata aku tak ikut lah. Pergi rumah Iqbal 3 pagi pandai pula. Lepas tu takkan lagi nak pergi rumah Anwar Zain 3 pagi juga apa? Ha? Mak? Kalau kakak pasal dia tu, aku baru baca dia bercinta dengan seorang penyanyi kat Indon eh. Apa perasaan Datuk? Oh. Aku baru baca berita tu tadi. Datuk Pala Dini. Datuk Pala Dini. Ha ha ha. Sedih. Datuk macam mana dia fikir nak orang muda, dia nak orang Indon, pergilah dia. Apa-apalah Datuk. Just try your best, try to jumpa dia dan minta maaf. I mean that's the best advice I can give you. You know, kalau orang kat luar sana netizen nak cakap apa lagi pun, kau tak boleh buat apa. Kau tak boleh, you tak boleh nak melayan, you tak boleh juga nak lari daripada dia orang. You know? Yeah. So you just need to do that. Seriously, to me I feel. Because memang salah Datuk, salah diri sendiri. So the only way to do it, also to settle it, is yourself. Jangan pakai orang tengah ke, orang tepi ke, apa-apa pun. Itu je. Untuk buat arrangement, yeah, of course I have to go myself. To make it easier and faster, Mike, dua hari ni. Ya, yeah, faham. Tapi kau tak boleh paksa sangat juga. Sebab, cubalah dapat telefon. So, honestly, I memang tak ada telefon dia. You know, by the easiest way, I'm sure boleh dapat nombor telefon manager dia ke apa. Itu paling senang nak dapat. Ayah ada nombor manager dia. Then try to call lah. Cakap elok-elok, kata you betul-betul nak jumpa, you betul-betul nak minta maaf. Cakap dalam macam tu. Takkan sesama agama takkan nak jumpa. Mungkin dia jumpa, dia akan dengar lah. I tak rasa Anwar Zain pun sekejam tu. Okay, baguslah, Mak. Ya. Yeah. I pun rasa macam tu dia seorang yang baik. I jumpa dekat sisi. Hai, dia dah boleh bayar. Ya. Okay, ya, ada masalah. I'm not saying I kenal. He is one of the most polite and yang bagus. Dia pun tak bergosip. Sebab I tak ingat I pernah gosip dengan dia. Artis lain semua aku selalu gosip. Janganlah berhenti di SW. Hello, Mat, you cakap lah punya fan. Janganlah berhenti. Cukup lah. Alah, kalau dia nak benci, apa kau boleh buat? Biarlah, kalau orang tu nak benci-benci je lah. Dah buat salah pun. Cumalah kebencian tu. Dah lah, seorang-seorang. Kalau tu seorang boleh mati je. Ada pun seorang. You just said, I need to know. Duit melambak-lambak. Aduh, susah pula takut ni seorang-seorang. Yalah, bukan ada puak lah ni. Tak ada puak. Apa dia orang cakap lagi? Let's boycott. Alah, korang ni sikit-sikit boycott. Boycott korang ni, boycott kerajaan korang tu pun tak ke mana. Oh, sedih.
Salam. I learn from my mistake. I read. Dia kata kalau tersilap tu belajar ke apa? I learn from my mistake. Jauh berapa ni? Tak apa lah, pukul 11:30. You nak end line pun end je lah. I nanti lagi banyak orang kutuk I. No lah, benda ni bukan redo. I mean, learn from mistake lah. Semua orang buat ada buat kesalahan. Tapi kali ni kesalahan Datuk ni macam besar sangat lah. You know, because you say about someone, so pergilah minta maaf. Tu je yang boleh buat. Kalau orang kat luar tu, do it. Tapi kalau orang kat luar sana macam netizen tu nak cakap bukan-bukan, terima je lah. Memang dah salah kita pun kan, so terima je lah. Dah lah, tak payah fikir sangat. Cuba cari jalan untuk jumpa Anwar Zim in real life. Okay, netizen. You pastikan I bertemu Anwar Zim dalam these 2 days, boleh ke? Netizen. Netizen cepat buat kerja tau. Dia orang meroket ke, dia orang apa, dia cepat buat kerja. So, I minta maaf banyak-banyak yang menyakitkan hati you, netizen. Menyakitkan hati Anwar Zim, keluarga Anwar Zim, Yana Zim, Anir Zakri, Fazli, Yaakku, Abu Afli, tak segala ramai berjemaah untuk I. Tapi I redo, I realize I make a mistake, a big mistake that I tak sengaja itu dan tak berniat pun. Ada artis sekolahkan Atuk ke? Siapa artis? I tak jumpa orang pun. No, I mean, tadi you sebut nama Anir Zakri, Zakri, Fazli, Yaakku tu semua kenapa? Sebab dia orang kan komen. Lepas tu I buka IG tadi, I tengok dia orang tek dia orang bagi statement bagai-bagai. Oh. I baru bang tengok pun mata I pun bekuk lagi baik tengok mata I. Mana-mana nampak mata buatan. Loh, my apa. Puji kau sekali I ni cantik ke apa. Look yang kau. Alah biarlah, kalau dia nak bagi statement, dia bagi statement lah. Tapi Datuk buat je lah apa yang Datuk rasa Datuk harus buat dan tu. Yeah, I will. You know, so just that lah. So netizen dalam ni minta maaf banyak tau. Minta maaf banyak sebab aku baru terbaca tadi, dia orang kata suruh saman Datuk sampai 7 keturunan. Tak nak komen yang ni, kalau nak komen kata apa pula, so I better diam and yes. I menyesal buat. Ya, dah menyesalkan. So buat benda yang patut buat. Dah tak payah fikir sangat. Besok, tomorrow you coming to KL ke Saturday? Maybe tomorrow and come back and Saturday pergi lagi. I travel je lah 2 jam sampai. Rajin lah. So you duduk dekat hotel tu? Hotel mana-mana yang berdekatan dengan kejadian. Okeylah Datuk, I wish you all the best. Tapi nak buat lawak, berpada-pada sikit eh. Ya sayang. Thank you Mai. Okay, have a good rest. Acceptlah I malam ni and give advice. Sama sekali mengecam pun ya. Aku tak adalah mengecam. Aku cakap benda yang betul. Bukan niat aku nak mengecam kau pun. Aku cakap benda yang betul. I terima you jugalah. Perkataan you tu okay. Kalau you pun kadang-kadang kutuk aku macam tu, aku senyap je. Kau ada tanda kutuk you, senyap. Terimalah kau yang buat salah. Kukuk lah. Okay. So netizen kat sini, send my regards to your friend, your supporters man Anwar Zim. I really apologize and I minta maaf, I menyesal. Okay? Terima kasih kerana klik video ini.